Kerajaan Terengganu akan memberi nafas baru kepada destinasi ikonik negeri ini dalam memperkasakan lagi sektor pelancongan tempatan. Menteri Besar Dr. Ahmad Samsuri Mokhtar berkata, tiada istilah meroboh seperti yang diperkatakan kerana pasar besar kedai payang mempunyai nilai estetika yang tinggi buat rakyat negeri ini termasuk pelancong yang pernah berkunjung ke sini. Saya tak nak guna istilah roboh. Itu very conservative, istilah yang sangat konservatif. Apa yang kita katakan ialah pasar payang akan melalui proses rejuvenate. Kita akan refresh. Jadi saya lebih suka guna istilah kita refresh. Refresh. Maksudnya bukan dirobohkan sepenuh ke macam mana? Bukan kita robohkan begitu. Jadi sebab nama pasar payang itu tetap akan kekal. Apa yang penting ialah kita ingin memberi suatu nafas baru supaya pasar payang itu dapat berperanan sebagai tempat persinggahan bukan sekadar untuk menjual beli tetapi memaparkan unsur-unsur budaya dan tradisi dan jati diri rakyat negeri Terengganu sendiri. Semua penjual-penjual itu akan dipindahkan sementara proses akan dibuat di tempat yang sedia ada itu. Proses dan aktiviti jual beli apa semua akan berjalan seperti biasa. Jadi saya rasa tidak timbul isu kita ingin meroboh ataupun memusnahkan bahan-bahan yang ada itu. Peniaga yang meniaga di pasar payang yang sedia ada, kalau katalah mereka ini 100 orang, daripada A sampai Z orang yang sama, dan mereka ini jugalah yang akan berniaga di tempat sementara. Dan apabila siap di pasar payang, mereka ini jugalah yang akan berniaga. Tak timbul mereka ini akan nama dia akan dibuang daripada senarai, dulu yang berniaga tak boleh berniaga, tak ada. Hanya berpindah sementara supaya menyelesaikan keadaan tempat itu. Beliau berkata demikian kepada pihak media selepas menyempurnakan majlis penyampaian hadiah kejohanan Kuda Lasak Piala Menteri Besar di Terengganu International Endurance Park TIEP Lembah Bidung Setiu. Hadir sama Setiausaha Kerajaan Negeri Dato' A. Rahman Yahya dan Pengerusi Jawatankuasa Pembangunan Belia Sukan dan NGO Negeri Wan Sukhairi Wan Abdullah.